KTMB melihat bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sangat mengambil berat tentang sistem pengangkutan awam di Malaysia lah. Mendapat sambutan yang baik daripada rakyat Malaysia lah. Kawan-kawan. Kita nampak jumlah penumpang meningkat dengan begitu pesat sekali lah, sehinggakan tempahan penuh sepanjang masa. Baru-baru ini, Yang Amat Berhormat membuat pengumuman bahawa projek ini perlu dilaksanakan terus ke Johor Bahru. Dengan itu dapat melengkapkan rangkaian sistem rail elektrik untuk KTMB daripada utara ke selatan lah. Kerajaan kita kerajaan yang amat cemerlang lah dari segi penumpuan, memodernkan sistem rail negara kita. Saya mewakili KTM Berhad ingin menzahirkan ucapan berbanyak-banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia.